السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إلى خضرة النبي مصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم شأؤل الله الفاتحة. Jadi alhamdulillah kita syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan limpah kurnianya Allah Taala memberi a nikmat kehidupan iman Islam kepada kita. Jadi pada hari ini 18 Syawal kita memperingati haul seorang tokoh ulama negeri Kedah iaitu almarhum Tuan Guru Haji Saleh bin Haji Musa rahimahullahu taala. Yang mana almarhum Tuan Guru Haji Saleh wafat pada 18 Syawal 1437 Hijrah Bersamaan 27 Julai 2016 Jadi pada tahun ini Genap 4 tahun Almarhum Tuan Guru Haji Saleh pulang ke Rahmatullah Jadi Sebagai peringatan Kita kepada tokoh Ulama' Ahlu Sunnah wal Jama'ah tuan guru Haji Saleh bin Musa dan kepada mereka yang dah kenal alhamdulillah kita ingat kembali dan kepada mereka anak-anak muda yang belum kenal maka inilah peranan majlis haul walaupun kita dalam tempoh PKPP dalam ujian COVID 19 ni tapi dengan kemudahan yang Allah Taala berikan maka sama-sama kita mengambil peluang untuk memperingati majlis haul untuk almarhum Tuan Guru Haji Saleh bin Musa. Jadi seperti yang mana kita maklum nama beliau Tuan Guru Haji Saleh bin Musa bin Haji Musa Musa bin Haji Saleh. Haji Tuan Guru Haji Saleh bin Musa Musa bin Haji Saleh. Jadi beliau anak kelahiran si lahir pada tahun 1929 Masihi. Jadi uh, mendapat pendidikan awal daripada ayah anda beliau iaitu almarhum tuan guru Haji Musa. Mendapat pendidikan fardhu ain. Kemudian melanjutkan pelajaran di sekolah kebangsaan uh, Sik. Uh, kemudian uh, ke pondok Pak Cuhim Gajah Mati selama setahun uh, belajar di situ di antara uh, kepala mentelaahnya iaitu lah uh, tuan guru Datuk uh, Ahmad atau guru Pak Kuala Nerang itu uh, di antara orang yang masih ada lagi sekarang ni. Yang boleh kita ziarah di Kuala Nerang. Itu di antara guru kepala matla'ah ah, uh, almarhum Tuan Guru Yusuf Saleh. Jadi, almarhum Tuan Yusuf Saleh belajar uh, di pondok Pak Cuhim Gajah Mati yang sekarang ni dipimpin oleh Tuan Guru Haji Wan Izzuddin yang masih ada, kita boleh ziarah. Kemudian, uh, di, pada waktu tu berlakunya perang Jepun. Tuan Guru terpaksa balik dan duduk di rumah uh, seketika dan melanjutkan pelajaran di pondok tuan guru Haji Nawawi Gurun lebih kurang 4 bulan. Ah uh, diriwayatkan oleh almarhum tuan guru kemudian melanjutkan pelajaran ke Mekah Al-Mukarramah. Jadi tuan guru menceritakan beliau uh, menaiki kapal pergi ke Mekah belajar di Darul Ulum bersama dengan Syekh-Syekh Yang muktabar di antara guru yang besar iaitu Syekh Yasin Al-Fadani Rahimahullah Ta'ala jadi di Mekah Al-Mukarramah Tuan Guru belajar di Darul Ulum tamat sijen Ali habis daripada belajar di Darul Ulum ayah Tuan Guru minta Tuan Guru belajar dengan guru secara bertalaki bersama dengan guru utama iaitu lah almarhum pada Mekah ataupun Syekh Wan Ismail bin Wan Abdul Qadir bin Wan Mustafa pada Mekah lah belajar banyak ilmu terutamanya fiqh terutamanya ilmu tauhid yang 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 menjadi guru utama uh, Kemudian banyak tuan guru ni belajar ilmu fiqh juga dengan Syekh Abdul Qadir Mandili. Syekh Abdul Qadir Mandili ah uh, ilmu uh, kitab Syama'il, ilmu fiqh, kemudian uh, belajar pula usul tafsir uh, dan seumpamanya ilmu alat dengan Syekh Abdul Qadir Mandili Rahimahullah taala. Jadi semasa belajar tu almarhum Tuan Guru Saleh menceritakan di antara rakan-rakan dia yang kuat mengajilah di antaranya almarhum Tuan Guru Zakaria ataupun Pak Lang Zakaria Alok Nyangueh. Ah tu orang yang rapat dengan Allah yarham a Syah Abdul Qadir Mandili. Jadi Tuan Guru Haji Saleh rahimahullah ni dia banyaklah guru dia di Mekah di antaranya Syekh Alawi di antaranya Syekh Amin Qutbi di antaranya Syekh Ahyat di antaranya uh, ramai lagi lah tapi beliau sangat-sangat melazimi guru utama beliau iaitu lah pada eh yang kedua Syekh Abdul Qadir Mandili jadi pengalaman yang almarhum cerita beliau belajar dengan Pak Da'in ni. Pak Da'in ni seorang yang garang lah. Garang. Garang. Uh, Pak Da'in ni orang yang tawadok. Orang yang merendah diri. Dan pembacaan kitabnya halusi. Uh, Pak Da'in. Dia tak boleh mengajak di, di masjid, kata Almarhum Tuan Yusaleh. Uh, dia, Pak Da'in ni dia mengajak di rumah. Uh, di rumah. Uh, tapi Diajak tu halusi. Kebanyakan pelajarnya daripada petani, Kedah, Terangganu. Ha, tu banyaklah pelajak-pelajak pada air. Jadi pada air ni ajak di rumah. Kemudian uh, pada air ni garang lah. Garang. Ajak kita secara halusi. Rahimahullah ta'ala. Rapatnya almarhum dengan pada air ni dia mengaji secara personal lah di antara Tuk, tuan, guru dengan pak dai ni dia minta kitab khusus jadi pak tu tu guru P lah mengaji pada satu hari tu pak dai demam pak Daen demam kemudian tu guru kata tak ke, kepada guru dia pak dai dah pak Daen demam tak payah lajak lah ni pak dai kata dah, dah dah mu mari dah lah dah mu mari aku aku mengajaklah walaupun demam pun. Lepas tu dia teringin nak makan jagung. Dia suruhlah Tok Isaleh pergi beli. Di bawah tu. Tu Tok Isaleh beli. Dia paik mulut pada air ni, dia makan-makan dia tokok-tokok. Dua tiga mulut. Lepas tu dia tinggal. Jadi almarhum Tok Isaleh dia kata dia minta izin kepada Ab habiskan jagung tu. Ha, dia mengaji seorang sama seorang kitab uh, fidyah yang dikarang uh, kitab fidyah uh, yang dikarang oleh Pak Mentua Syekh Hayat uh, Tuan Guru Salim mengaji sama-sama seorang -sama dengan Pak Da'in rahimahullah ta'ala rapatnya hubungan Pak Da'in dengan Tuan, uh, Tuan Guru Salim ni uh, yang kedua guru yang rapat dengan Tuan Guru Salim ni melazimi iaitulah Syekh Abdul Qadir Mandili Syekh Abdul Qadir Mandili Ha, ni banyaklah cerita yang almarhum cerita rapatnya uh, beliau dengan dua orang guru ni. Banyak cerita-cerita ada yang lawak, ada yang sedih, ada yang menjadi pengajaran dan seumpamanya kepada beliau. Dan guru yang ketiga yang Tuan Guru Haji Saleh melazimi iaitu Syekh Yasin Al-Fadani. Syekh Yasin Fadani ni banyak Tuan Guru Haji Saleh, dia belajar ilmu hik ilmu ni lah ilmu hikmah ilmu cara berubat ni uh, ilmu cara berubat uh, ni tiga orang yang selalu almarhum tuan guru sebut sebut di mulut uh, dalam mengajar tiga orang ni sentiasa disebut terutamanya pada Imam Mekah Syekh Abdul Qadir Mandili dan yang ketiga iaitu lah uh, Syekh Yasin Al-Fadani rahimahullahu taala tapi yang paling banyak dia cerita Iaitulah pada eh. Pada eh ni bukan saja ajak ilmu uh, kitab bahkan ajak seluruh ilmu. Ini orang panggil guru murabbi bagi tuan guru Haji Saleh rahimahullahu taala. Kemudian dia cerita banyaklah pengalaman dengan Pak Dae Mekah ni. Di antaranya Pak Dae uh, dunia ni pada yang tak pandang. Ha, pada tak pakai baju bah, duduk di Mekah, dia pakai baju Melayu. Orang tanyalah. Tuan Guru Isaleh tanya, Pak, Pak da, sebab apa? Pak Dah tak pakai baju bah. Pak Dah pakai baju Melayu. Pak Dah jawab secara bergurau lah. Ha? Bergurau senda, Pak Daen kata, aku ni rendah. Kalau aku pakai baju bah, aku bongkok. Takut pijak, jatuh rebah dia kata. Tu aku suka pakai baju bah. Uh, tu aku aku suka pakai baju Melayu. Uh, tetapi apabila kita fikir pada A ni dia mengekalkan jati diri uh, sebagai anak Melayu uh, orang tani ni walaupun dia ni keturunan ahlul bait nabi darah ada darah, darah harak, tetapi dia ni dilahirkan di petani dan dia kekalkan budaya uh, walaupun di Mekah dia tak ikut orang pada A ni orang yang berprinsip uh, orang yang berprinsip dia pakai baju bah, dia pakai baju Melayu. Kemudian dia mengajak di di, di rumah. Semua orang menghormati pada eh. Ha ni cerita daripada riwayat. Ha di antaranya a Syekh Yasin Al-Fadani hormat pada eh. Apabila dia dapat anak Syekh Yasin ni, dia minta pada Maitahtnik, a Maitahtnik anak dia. Ha nama anak dia Makrufah. Tuan Guru Haji Saleh cerita Syekh Yasin dapat anak bu, Dia bubuh nama Mak Arafah kerana, kerana lahir di Padang Arafah Pada hari Ukuf Arafah tu Dia bubuh nama Muhammad Arafah Jadi pada air lah Mari tahnik Mulut Anak Syekh Yasin ni ha, Lepas tu di, Tuan Guru sama Tuk, -tuk Guru Alim ulama ni Dia pun, ada gurau sendal juga Jadi Syekh Yasin kata Pada doa lah kat anak saya ni Jadi Alim sang Pak Da'i bergurau dengan Syekh Yassin. Ha, dia kata bukan alim, alim besar, alim kecil. Alim kecil. Maksud alim kecil tu alim daripada muda. Alim daripada muda boleh mengajak lama lah. Kalau alim besar, tua dah. Ajak asal dia mati. Jadi Pak Da'i doa alim kecil. Maksud pada ayat itu, alim dari sejak daripada muda. Itu ha, maksud, itu gurau senda para alim ulama. Begitu juga, Syekh Abdul Qadir Mandili menghormati Pak Da'ir sebagai guru dia juga uh, kemudian uh, apabila Tuan Guru yang soleh cerita Pak Da'ir ni paling dia malu Allah hormat malu Allah dengan anak murid dia iaitu Syekh Abdul Qadir Mandili kerana Syekh Abdul Qadir Mandili ni orang yang tinggi adabnya dia tinggi adab apabila dia nak tanya Pak Da'ir uh, dia tanya dengan uh, hormat minta maaf Tuan Guru saya ingin bertanya dalam bahasa yang lembut, yang beradab jadi pada air ni malu Allah uh, ataupun orang kata apa sangat-sangat uh, orang kata apa terkesan dengan akhlak anak murid dia iaitulah Syed Abdul Qadir Mandili ha, ini di antara kisah-kisah yang dicerita oleh Almarhum Tuan Guru Haji Saleh Rahimahullah sepanjang dia belajar di Mekah Al-Mukarramah. Banyak lagi cerita-cerita sepenuh dengan hal uh, kita yang diberi ilham oleh Allah Ta'ala yang dikongsikan oleh beliau kepada kami. Uh, maka kita ceritalah yang mana Allah Ta'ala bagi ingat. Maka diperingatkan cerita-cerita uh, itu -cerita supaya uh, kita ini uh, sentiasa mengingati guru-guru uh, kita dan uh, leluhur kita asal-usul pengajian kita. Kemudian ada satu cerita yang menarik jugalah. Ha ni cerita nak kata lawak pun tak lawak tapi ada pengajaran. Iaitulah satu hari Tuan Guru Haji Saleh dia pi kenuri dengan Syekh Abdul Qadir Mandili. Ada orang buat kenuri. Jadi Tuan Guru pi lah naik bas. Ha di Mekah bukan ada kereta bukan ada motor dia kena dia kena naik bas ataupun teksi dan seumpamanya. Pergilah naik bah dengan Syekh Abdul Qadir Mandili. Pergi ke Nuri. Pada masa yang sama. Dia kelah ni. Kelah Syekh Qadir. Mula lebih kurang sejam berhenti. Lepas tu pergi ke Nuri lah. Lebih kurang sejam pula. Berhenti. Rumah pada eh ada kelah lagi. Tiba-tiba Almarhum Tuan Gajah Saleh. Lepas daripada kuliah Syekh Abdul Qadir. Pergi ke Nuri dengan Syekh Abdul Qadir. Balik ke rumah. Maka Tuan Guru keletihan Tertidur Dia berehat tertidur Keletihan Dan ke Allah Ta'ala Tuan, Tuan, Tuan Guru Haji Saleh tertidur Kuliah di rumah pada air Nak nak mula lah Pada air pun Apabila tepat masa tu mula lah Apabila mula Tuan Guru Haji Saleh Tertidur tak mai. Kemudian Tuan Guru terjaga Apabila terjaga terus Dia bergegah Mari ke rumah pada air ni untuk mengaji Tiba-tiba Tiba-tiba Penuh lah Dah kulah bermula dah Orang dah penuh ha, Tuan Guru main-main Duduk kat pintu Berdiri kat pintu Pada eh tengah mengajak Pada eh tengok Tuan Guru yang salih Duduk kat pintu Pada air kata masuk ha, Masuk Duduk berdiri bahas itu Eh? Tempat tu Guru Yisaleh ni Orang lain duduk dah Orang lain duduk dah Tiba-tiba Pak Da'i ni dia nak ajak adab kepada anak-anak murid dia. Nah, eh? dia kata masuk. Tak usah berdiri situ. Nah, eh? sepak sampai dia duduk tempat tu. Tempat Tok Isaleh duduk tu. Dia dia suruh Tok Guru sepak kawan hak duduk tempat Tok Guru tu. Ha ni nak ajak adab sebagai penuntut ilmu. Nah, ha, nak mengaji dia ada cara-cara dia. Tempat tak boleh ubah dan seumpamanya. Ha, Ni cara ulama-ulama dulu menterbih anak-anak murid mereka. Nah, eh? ha, kita dengan cara kita sekarang, mereka dengan cara mereka. Nah, eh? garang tetapi berkat. Anak murid pada N ni dekat-dekat 100 orang. Lebih menjadi tuan guru. Berkat daripada tarbiah. Dia ni mendidik. Di antaranya anak murid pada N yang hebat. Yang ada di petani Tok Monggol. Yang ada di Kedah Tok Gurisa'am. Uh, Tok Sa'am. Mogol. Ha. Kemudian di antaranya yang hebat di Kelantan Tok Guru Haji Lah Lubuk Tapah. Di antaranya di petani a uh, Tok Monggol tadilah Tok Monggol, kemudian uh, Ayah Hadis Kam, kemudian uh, yang masyhurnya Baba Abdul Rahman Dala. Dan banyak lagi lah yang tak mampu kita sebut satu persatu uh, dengan masa yang terbatas. Jadi di Mekah Almarhum Rahimahullah Ta'ala belajar Pada masa itu Dalam keadaan Susah ha, Telepon apa ni tak ada Apa-apa pun kena Kirim surat lah Telegram dan seumpamanya surat Kadang-kadang Lama berita yang berlaku Di Tanah Ayak barulah ha, Dapat diketahui Di sana Almarhum Tuan Guru belajar dengan keadaan yang amat-amat susah lah. Ha, dia ceritakan pernah satu ketika Almarhum ni Tuan Guru Yusoleh rahimahullah ke, uh, terputus bekalan duit. Ha, tak ada duit. Di Mekah pada ketika tu ayam kena beli. Air ni kena, kena beli. Duit tak ada. Terpaksa Tuan Guru jual dua tiga lain kain Pakaian dia ni... Untuk... Haa... Uh, dapat duit... Beli ayam Haa... Uh, untuk minum masak dan seumpamanya... Haa ah, tu... Haa... Uh, orang kata apa... Tak sama... Keadaan belajar dulu dengan keadaan... Kita belajar... Kita belajar ni penuh... Haa... Uh, kemewahan... Senang dan seumpamanya... Jadi... Tu di antara... Haa... Uh, peng... Uh, kongsi... Yang sempat... Kita kongsi pada kali ni... Pada malam ni iaitu uh, pendidikan almarhum di Mekah Al-Mukarramah. Maka pada tahun 1963 almarhum balik ke si guna kapayang lah. Masa tu kapayang lagi. Balik dengan Tuk uh, pendang pada tahun 1963. Kemudian pada tahun 1964, almarhum Tuan Guru Saleh buka pondok. buka pondok lah. Yang tapak sekarang ni. Buka pondok. Tapi dulu tak maju. lebih kurang maju pondok sik ni. Lebih kurang tahun 2010. Barulah ada bangunan pasarana yang yang orang kata selesa. Sebelum daripada tu, keadaan orang kata apa? Tak berapa nak nak, nak menyenangkan lah. Zaman saya pergi pun, pondok at pondok atak kemia lagi. Uh, mandi dengan ayak telaga lagi. Uh, lebih kurang tahun 2010 barulah membangun-membangun dengan keadaan yang yang selesa. Jadi pada tahun 1964 almarhum buka pondok mengajar tanpa makan gaji. Ini ha, ni keikhlasan ulama. Ha? Ha, yang kata al ulama warasatul anbiya Inilah kerja mereka mendidik umat Mengenal Allah Mengenal hukum hakam Allah Ta'ala Menjalani kehidupan dengan taat kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala Menyunjung Imtithalul awamil wajitina bin nawahi Melaksanakan apa yang perintah dan meninggalkan apa yang dilarang Tuan Guru berkhidmat mendidik masyarakat pada tahun 1964 sehinggalah 2016 beliau wafat lebih kurang 52 tahun beliau mendidik umat tanpa memakan gaji. Tanpa ada upah, tanpa ada upah daripada murid-murid. Hanya ajak ikhlas semata-mata kerana Allah subhanahu wa ta'ala. Ini yang dikatakan ulama mereka memikirkan memikirkan keadaan akhirat. Maka haul pada malam ni, kita perlu ambil yang pertama. Iaitulah. Mereka berusaha bersungguh-sungguh untuk mendapat ilmu. Manjada wajada. Ha? Mereka berusaha bersungguh-sungguh. Walaupun dalam keadaan bersusah payah zaman Perang Jepun. Begitu juga. Dengan kemudahan yang tidak ada. Tuan Guru terpaksa berjalan kaki daripada uh, besi pi mengaji ke pondok Pak Cuhim daripada Sik pi mengaji di uh, pokok Sena Pulau Pinang dalam berjalan kaki. Ah uh, mula-mula saya tertinggal tadi. Uh, dia belajar dengan ayah dia, kemudian dia belajar di sekolah rendah uh, di sekolah rendah apa? Uh, Kebangsaan Sik kemudian dia pergi Gajah Mati, kemudian pi pondok Tuk Oji Mak Nawawi, kemudian ke pondok uh, tuan Husin Kedah di Pekok Senar, Pulau Pinang sekarang ni seberang perai. kemudian baru melanjutkan ke Mekah susah walaupun susah tetapi mereka, para alim ulama terdahulu ha? bersungguh-sungguh berusaha untuk mendapat ilmu kemudian yang kedua, mereka balik berkhidmat kepada masyarakat ha, berkhidmat kepada masyarakat menyebarkan ilmu tanpa diberi upah, tanpa memakan gaji. Nah. Maka almarhum Tuan Wizi Saleh. rahimahullah dia cerita apabila balik dia susah. Tak ada duit anak dua orang dah. Dapat di muka. Kerja tak ada, duit tak ada. Rumah pun tak ada lagi. Hanya ada lima puluh rial. Yang bawa balik pada Mekah ni hanyalah lima puluh rial. Modal duit. Hal Hak lain tak ada. Terpaksa balik ni tumpang pun orang. Nah tetapi berkat yang dikatakan apabila kita ni ikhlas ikhlas al-ikhlas min babil usul ikhlas pintu segala kejayaan maka guru beliau almarhum pada Mekah, pesan nah apabila balik tolong mengajak orang tolong tarik orang ke syurga jangan makan gaji maka tuan guru Haji soleh memegang kata-kata guru dia pada eh dia pegang betul-betul apa yang nasihati maka Allah Taala membukakan rezeki yang tak disangka-sangka waman yattaqillaha hayaj'al lahu makhraja wayazquhu min haytsu la yahtasib maka kehidupan almarhum mulanya susah tetapi Allah Taala memberi rezeki lebih daripada orang yang makan gaji lagi ha? Ha. beliau pakai kereta Honda kereta Innova dan seumpamanya sebelum Uh, meninggal uh, dunia Allah taala memberi kemudahan kehidupan kepada almarhum Tuanku Haji Saleh Rahimahullah... dengan keberkatan hatinya yang yakin dengan rezeki Allah taala hatinya yang ikhlas berkhidmat kepada agama Allah Subhanahu wa taala moga-moga Allah taala kurniakan rezeki kepada kita ikhlas dalam membantu agama Allah taala dan moga-moga Allah taala memberi rezeki kepada kita taufik kepada kita anak cucu kita supaya berkhidmat kepada agama Allah taala sampailah kepada akhir akhir hayat seperti mana yang ulama-ulama dulu melaksanakan dalam kehidupan mereka maka moga-moga dengan keberkatan haul pada malam ni Allah taala memberi keberkatan taufik juga kepada kita dan anak cucu kita supaya dapat berkhidmat kepada agama Allah taala dengan ha, sedaya upaya yang mungkin ini pengajaran yang perlu kita ambil daripada haul para alim ulama. Kemudian mengajak selama 52 tahun tanpa makan gaji, Allah Taala memberi almarhum keluasan kebajikan hmm, untuk membuat kebajikan yang luas. Ha? Adahlah tak makan gaji, Pikir pula untuk anak murid. Mengajak anak murid. pikir pula nak bagi makan kepada anak murid waktu Ramadan. pikir pula nak jamu anak murid. Uh, nak jamu malam Jumaat. Begitu juga nak buat kebajikan so, diatur. Allah Taala memberi kepada dia taufik untuk mengatur kebajikan. Ini di antara kelebihan almarhum Tuan Yusof Saleh Bukan sahaja mengajar anak muridnya kita, bahkan mengajar cara-cara kebajikan. Macam mana nak buat kenuri, macam mana nak bergaul dengan masyarakat, macam mana nak buat majlis, macam mana nak merayakan perayaan maulid. Secara besar-besaran. Nah. Ini dia terbih oleh beliau kepada anak-anak murid. Buat kebajikan. Jangan malas. Nah. Maka Allah Ta'ala memberi kepada Almarhum kelebihan dunia dan akhirat. Maka Allah Ta'ala memberi ha, kepada Almarhum untuk membuat kebajikan yang begitu banyak. Allahu Akbar. Ha? Dia mengajar kami untuk uh, buat kebajikan. Sumpama buat kenuri. Dia ajak kami macam mana nak atok kenuri itu macam mana nak tok makan tu macam mana nak nak melaksanakan masak tu nak mesyuarat macam mana kemudian nak, nak mengidang tu macam mana semua diajar oleh almarhum rahimahullahu taala kemudian nak buat maulid macam mana nak mesyuarat macam mana nak atur peringkat daerah Sehinggakan 30 kawah masak untuk jamu orang ah, daging bertantan nak perarakkan bagaimana itu diajar kepada kami moga-moga Allah Ta'ala memperluaskan akan kuburnya dan memberi Almarhum Tuan guru Saleh rahmat dan sentiasa dicuci rahmat oleh Allah Ta'ala mengalir kepada beliau Rahimahullah Ta'ala dan guru-guru beliau kemudian Almarhum banyak memberi sumbangan kepada masyarakat di antaranya beliau mengajar selama 52 tahun tanpa makan gaji yang kedua beliau menjadi ahli jawatankuasa fatwa selama 10 tahun negeri kedah ahli jawatankuasa fatwa negeri kedah 10 tahun kemudian diberi pengiktirafan oleh kerajaan pada tahun uh, pada tahun 2010 kalau saya tak silap diberi tokoh uh, ilmuan ada RC kemudian diberi tokoh guru pondok oleh almarhum menteri besar Ustaz Aziz Abdul Razak kemudian sultan almarhum Sultan Abdul Halim Muazzam Shah memberi dua pingat yang pertama BKM yang kedua SDK kepada almarhum tuan Gu Saleh kemudian almarhum Sultan Kedah almarhum tuan almarhum Sultan Abdul Halim Muazzam Shah memberi tokoh ilmuan negeri Kedah pada tahun 2009 uh, sempena dengan Maulid Rasul itu di antara sumbangan-sumbangan yang dianugerahkan oleh pihak uh, kerajaan terutamanya sultan negeri kedah kepada almarhum tuan guru kemudian di antara jasa yang paling dikenang dan dihargai adalah beliau mendidik akidah kepada umat tanpa mengira penat lelah tanpa mengira masa, tenaga dan seumpamanya, kadang-kadang beliau keluar waktu pagi, balik waktu malam, tengah malam dan seumpamanya, ini adalah sumangan beliau yang amat besar untuk memberi pencerahan akidah kepada umat, terutamanya berpegang dengan akidah Ahli Sunnah wal Jamaah. Jadi pesan almarhum Tuan Guru Haji Saleh, belajar betul-betul akidah Ahli Sunnah wal Jamaah ni. Apabila belajar hak betul, hak tak betul tu, boleh tahu sendiri dah. Hak mana betul, hak ni kita kena pegang. Hak tak betul, tak payah pegang. Itu cara didikan beliau mengajar anak murid supaya uh, mengutamakan yang utama. Uh, jangan buang masa dan jangan uh, kita ni uh, banyak melakukan perkara-perkara yang tidak berfaedah. Jadi di antara diajar kitab, di antara peranan yang lain, dia mendidik anak murid supaya berfikiran secara matang. Nah. Ha, hak mana yang perlu dulu-dulu. Ha, yukaddimul aham, summa aham. Nah. Kemudian macam belajar ilmu Uh, ditekan belajar ilmu fardu ain dulu tauhid fiqh tasawuf kemudian belajar ilmu alat nahu sorop nah ha, hak penting ambil dulu hak yang tak penting belakang sikit nah ha, uh, ada macam tu cara belajar mengikuti tertib tata cara yang ditetapkan oleh ulama yang terdahulu kepada guru-guru uh, kita yang ni dia banyak keliru dia tak belajar benda hak yang asah. hak asal dia, dia, keliru. Hak jadi jadi terbalik. Nah, ha? hak yang penting dia tak ambil. Dia belajar yang lain dulu. Kemudian yang asah ni dia keliru. Tak sepatutnya berlaku. Seperti ini kalau kita ikut aturan susunan yang disusun oleh ulama, kita tak akan jadi macam tu. Ha, jadi kita perlu kena ada Maka pesan almarhum kita kena belajar betul-betul akidah belajar daripada guru yang ada sanad. Nah, ha? guru ni belajar dengan guru ni, guru ni belajar dengan guru ni secara jelas sanadnya. Ha. Kemudian di antara jasa beliau rahimahullahu taala ialah memantapkan akidah al Sunnah Wal Jamaah. Beliau sentiasa menghadiri seminar-seminar untuk a uh, memperkasakan ahli sunnah wal jamaah dalam negara kita sehingga kan dijemput oleh JAKIM ke Kuala Lumpur untuk memperjuangkan ahli sunnah wal jamaah. Ya. Ha, macam mana orang-orang dulu -orang pertahankan ahli sunnah macam almarhum -Al Syekh Abdullah Fahim. Ha, tokoh kita. Macam itulah yang almarhum Tuan Guru Wajib Saleh perjuangkan macam mana ulama-ulama di Mekah mentarbiah beliau maka inilah yang beliau bawa ke dalam masyarakat kita. Na, akidahnya Asy'ariyah, Maturidi, fikahnya Syafi'i, tasawufnya mengikut Imam Ghazali ataupun Imam Junay al-Baghdadi. Ini perjalanan kita yang diterbiah oleh guru-guru yang berada di Mekah pada ketika dulu. Kemudian di antara peranan uh, sumangan beliau rahimahullah yaitulah... memuliakan akan Maulid Rasul sallallahu alaihi wasallam. Untuk mencinta menanam cinta kepada masyarakat kepada baginda junjungan mulia kita Nabi sallallahu alaihi wasallam. Man ahabbanika kana ma'il fil jannah kata Rasul Siapa yang kasih kepada aku, maka ia berserta dengan aku dalam syurga nanti. Ini dibawa oleh almarhum di dalam perjuangan beliau. Kalau sampai bulan Rabi'ul Awal, terkadangnya tempat ceramah Rabi'ul Awal, Mali Rasul ni, terkadangnya almarhum menghadiri ceramah lebih kurang 20 lebih tempat. Terkadangnya dalam sebulan tu. Kalau ceramah Mali Rasul ni, Hampir-hampir dua -hampir jam. Almarhum ceramah dua jam hampir-hampir. Dalam keadaan berdiri. Dalam keadaan uh, beliau berusia 80-an lebih. Tapi beliau berdiri. Ini semangat beliau. Cinta beliau. Kepada junjungan mulia kita Nabi SAW. Dan beliau mendidik anak-anak muridnya supaya... Uh, sentiasa mentakzimkan akan... Maulidur Rasul SAW. Nah. Apabila tiba per, uh, Rabiul Awal maka di pondok akan diadakan perayaan madu rasul dengan besar-besaran sehingga kan uh, kadangnya masak 30 kawah nasi ini peranan beliau dan beliau sentiasa menekankan supaya mengambil berat tentang syiar-syiar Allah taala terutamanya ah uh, Isra wal Mi'raj Maulidul Rasul, Hijratul Rasul, ha, dia adakan kenuri. Memperingati. Ne? Di antaranya Nisbu Syakban, di antaranya, ini diambil berat oleh beliau. Ha, mentakzimkan akan syiar, tanda-tanda Allah Ta'ala yang maha termulia itu. Jadi kehidupan Tuan Guru ni penuh dengan kebajikan. Dia mengajak, dia jamu uh, tetamu, dia jamu anak murid, anak murid yang tak ada duit, dia holor duit, dia bantu. Eh? Orang orang nak main minta ubat, dia layan. Uh, orang macam-macam masalah dia layan. Orang jemput ke kenuri, walaupun dia letih, dia pergi. Ini kebajikan yang hidupnya dengan kebajikan. Eh? Daripada bangun tidur, ini rutin almarhum apabila bangun pagi beliau akan jumaah subuh Kadang-kadang beliau jadi imam, kadang-kadang orang lain jadi imam di surau, di pondok. Lepas subuh, beliau akan wirid. Lepas wirid, sama ada beliau keluar mengajar ataupun mengajar di pondok. Lepas balik, uh, beliau sarapan hanyalah roti saja. Dia tak makan melainkan waktu pagi melainkan roti sahaja. Nasi tak makan pagi. Uh, sarapan dengan roti dan uh, teh ah uh, syahi, teh teh O sahaja kemudian beliau akan rehat sebelum zuhur makan tengah hari makan nasi ini rutin memang macam ni tak ubah makan kemudian rehat solat zuhur kemudian bangun uh, uh, rehat 3 lebih dia akan minum minuman ringan kemudian akan keluar mengajak sama ada mengajak uh, maghrib kuliah maghrib di pondok ataupun di luar selepas tu lepas insya makan nasi Uh, makan nasi kemudian uh, beliau akan rehat lah lebih kurang pukul sebelah uh, sebelah setengah macam itulah... beliau akan rehat ini rutin harian beliau tu tak masuk lagi apabila balik mengajar orang main minta ubat balik mengajar orang jemput kenuri ha, uh, tu tak masuk lagi maknanya kehidupan rutin rutin beliau adalah kebajikan nah. buang masa tak ada langsung nah. Ha, buang masa tu tak ada langsung ha, Di antara hobi beliau Iaitulah Mancing ikan Di antaranya suka ha, Berkelah di tepi sungai Di tepi laut Ada ha, di antara minat-minat beliau lah Dan beliau amat peka dengan isu-isu semasa Tiap-tiap hari ni dia akan baca ha, Utusan Malaysia Dia akan beli sinar Anak-anak ha, murid lah beli ha, Dia bagi duit anak murid pergi beli Utusan, sinar, harakah, keadilan semua dia beli Haa Uh, dia ambil tahu tentang isu semasa. Apa yang tak kena dengan akidah Ahlus Sunnah Wal Jamaah, dia akan kontak terus pemimpin, sama ada pemimpin negara atau pemimpin-pemimpin politik, dia akan tegur secara uh, terus terang. Sekiranya berlakunya uh, apa yang bertentangan dengan Ahlus Sunnah Wal Jamaah. Kemudian uh, pada hari Jumaat Malam Sabtu, 8 ah, ah, maknanya hari Jumaat Malam Sabtu, Jumaat Malam Sabtu, 27 Julai, ah, 18 Syawal, beliau sakit, ah, tak, tak sedang diri dah, ah, dia tak sedang diri hari Jumaat, kemudian ah, wafat pada hari Jumaat Malam Sabtu bersamaan dengan 18 Syawal di Hospital Sultan Abahiyah. Jadi saya dengan Syaikh Minudin waktu tu sebelum maghrib kami pergi ziarah kemudian kami balik uh, saya dengan Syaminuddin uh, apa tu abang Zahri Perwaja Dr Ilyas kami pi sebelum maghrib balik-balik solat maghrib di rumah dapat panggilan uh, tuan guru telah kembali ke rahmatullah pada lebih kurang jam 8 suku malam pada 18 Syawal macam malam ni lah 17 malam 18 rahimahullahu taala. Moga-moga Allah taala mengampunkan dosa-dosa beliau dan mengangkat darjat beliau dan moga-moga dengan keberkatan beliau dan guru-guru yang lain Allah taala istiqamahkan kita dalam keadaan iman, Islam dan Allah taala jauhkan kita daripada fitnah akhir zaman. Allah Ta'ala selamatkan kita, anak isteri, cucu, cicit, keturunan kita. Allah Ta'ala selamatkan dengan iman, Islam, berpegang dengan akhidat al-sunnah wa jamaah Dan jauhkan kita daripada fitnah akhir zaman. Dan begitu juga, Moga-moga Allah Ta'ala hindarkan kita daripada COVID-19, coronavirus virus Corona ni. Allah Ta'ala hindarkan daripada kita. Jadi, almarhum fikirnya beliau dengan kebajikan akhirat ni, sehinggakan beliau minta apabila beliau wafat, sentiasalah ahli-ahli keluarga dan anak-anak murid buat kebajikan kepada beliau terutamanya mengirimkan bacaan Fatihah, kulhu, tahlil, sedekah dan seumpamanya kepada beliau. Tu orang yang yang dikatakan orang yang memikirkan keadaan akhirat 24 jam. Duk di dunia tu buat kebajikan dah. Dan dia pesan lagi selepas dia mati ni tolong buat kat ke dia kebajikan. Ini yang dikatakan orang yang mata hatinya diberi oleh Allah makrifatullah orang yang kenal Allah Taala yang yakin kepada akhirat mereka ni sentiasa memikirkan kehidupan yang abadi memikirkan kehidupan akhirat yang kekal abadi ni di antara orang yang cerdik moga-moga Allah Taala kurniakan kepada kita kecerdikan kematangan yang mana beliau sentiasa menyebut tiga perkara ni ha? imtisal uh, yang yang disebut Ahamumattali lil insan salasatun perkara yang di, penting di sisi manusia insan itu tiga perkara yang pertama ayy arif qaliqahu seseorang yang cerdik ni mesti dia belajar kenai Tuhan. kalau kita ni duduk cerdik dunia saja bab akidah tak mau mengaji tak dikira tak diiktibar dalam agama sebagai orang yang cerdik. Orang yang cerdik orang yang belajar kenai Allah dapat yakin ma'rifatullah yang kedua orang yang cerdik orang yang bijak iaitu lah an ya'rifa na ha? ma yadurruhu wa ma yanfa'uhu kenal benda yang mudarat ataupun manfaat tak elok ataupun elok barulah kita buat ha ni dididik oleh beliau kepada kami nak buat satu-satu tu fikir dulu elok ke tak elok untung ke rugi elok ke buruk nah ha? baru kita buat kita jangan ikut orang kita belajar ilmu kita ada asas kita buat keputusan kita fikir secara sendiri kita. Yang ketiga, ah ni. Ai ya'rifa ahwalahu ba'da maut Kita fikir keadaan kita setelah mati. Ni diajak oleh beliau. Ya. Rahimahullahu taala. Fikir keadaan setelah mati. Kita hidup nak mati. Apabila nak mati, apa peranan kita? yang dikatakan uh, sebagai hamba Allah Taala. Wa ma khalaqtul jinna wal ins illa liya'budun. Apa peranan kita? Iaitulah mengabdikan diri kepada Allah Taala. Yang pertama kita kena kenal Allah Taala belajar, yang kedua kita kena ikut syariat Allah Taala, kemudian kita kena berakhlak, kena kena ada tiga ilmu asas. Kena beramal dengan tauhid, fiqh dan tasawuf. Kalau tak ada tiga ni, Sia-sia hidup kita, makna kita hidup ni Hipokrit, kita tipu Allah Ta'ala Kita tipu diri kita, na'udzubillah Kita kena siapkan diri kita Sebagai hamba Allah Ta'ala Kena mengabdikan diri kepada Allah Ta'ala Kena beriman seperti mana yang diajar oleh agama Kena bersyariat seperti mana yang diajar oleh agama Kena berakhlak seperti mana yang diajar oleh agama Ini ditekan oleh beliau Sentiasa perkara ni, kemudian dia buat kebajikan, mengajar, buat kebajikan dan seumpamanya. Dan dia pesan, setelah dia mati, tolong buat kebajikan untuk beliau. Di antaranya tahlil, di antaranya tunggu kubur. Nah, ha, ah, tunggu kubur. Ha, ah, ni fikir. Ah, ulama untuk mereka ni selamat. Bukan saja di dunia, bahkan selamat di akhirat. Moga-moga dengan keberkatan haul ini Allah Taala memberi keberkatan kepada kita anak isteri cucu cicit kita semua dengan keberkatan mereka moga-moga di dunia dan di akhirat kita bersama dengan ulama rabbani ulama yang ahli khair ulama ha, yang ahli kebajikan moga-moga kita berada di atas landasan ahli sunnah wa jamaah di atas landasan keridaan Allah Subhanahu wa taala kita sama-sama hadiahkan Fatihah untuk almarhum tuan guru Haji Saleh dan guru-guru kita yang lain al-Fatihah